rasa orang yang defend dia ni sebab kesian dekat muka dia. Lepas tu dia kan macam good looking and handsome kan. So dia orang macam kesian lah. Hi guys, assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. Hi guys. Okay guys, so hari ni kita akan bicarakan. Ha, gitu dah macam pembaca berita. So hari ni kita akan bercakap pasal satu kes yang sangat-sangat viral dekat TikTok. Di mana kalau aku scroll je dekat FYP, memang kes tu sahaja. Kes yang aku maksudkan ni adalah melibatkan seorang remaja yang telah mengambil nyawa dua orang yang tidak bersalah, iaitu si ibu dan juga baby. Guys, kau boleh bayangkan tak? Seorang budak lelaki yang sangat-sangat muda, dia berlumba haram dengan seorang rakan dia, and then dengan tidak sengaja dia telah meragut nyawa seorang baby yang sangat comel, yang sangat kecil dan sangat comel, dan juga ibu dia. Kes ni memang sangat-sangat viral lah dekat TikTok, and aku rasa korang semua tahu. Bila korang scroll je dekat For You page, akan keluar pasal CAMER0N HERRlN. Kenapa kes ni boleh viral adalah disebabkan dia adalah seorang lelaki yang boleh dikatakan good looking, and ramai gila defend CAMER0N ni sebab orang kata dia ni tak layak dihukum sebegitu. Bila dia dah didakwa dan juga dia telah dijatuhkan hukuman, orang semua macam tak setuju sebab CAMER0N ni masih lagi muda, yang berusia 21 tahun. Waktu sekarang umur dia sudah berusia 21 tahun. Sebenarnya kes ni sebenarnya kes lama, iaitu kes 3 tahun lepas 2018. Tapi dia telah dibicarakan semula pada tahun ini 2021, dan kesnya sangat-sangat viral selepas dia dijatuhkan hukuman. Dia viral dekat TikTok lah. Korang nak tahu tak apa sebenarnya yang telah terjadi dekat kes ni? Apa yang betul-betul terjadi? Korang mesti tak tahu kan. Aku akan ceritakan kes ini secara terperinci dan korang akan dapat faham lah apa yang aku try nak sampaikan. Pada 23 Mei 2018, si ibu iaitu Jessica Raisina Rabinol tengah berjalan di sepanjang tasik di jalan raya dekat Tampa, Florida di negara barat. Masa tu, dia tengah berjalan-jalan membawa anaknya lah, seorang baby yang berusia setahun. Baru umur setahun, memang sangat-sangat muda lah. Dan dia bawa baby dia dalam stroller. Masa tu, diorang memang tak tahulah, maybe diorang nak pergi ke satu destination, tapi dia tak nyatakan lah pergi mana. And waktu tu lah suspek, iaitu CAMER0N HERRlN, masa tu umur dia 18 tahun, dan juga kawan dia berumur 17 tahun, iaitu John Barreno. Pada waktu kejadian, diorang berhenti dekat satu stoplight, and then kereta diorang berhenti sebelah-sebelah tau. John Barreno ni, kawan dia, menggunakan kereta Gold Nissan. CAMER0N HERRlN menggunakan kereta Ford Mustang GT. Kereta tu memang orang kata kereta untuk drift lah kot. Kereta berlumba kan. Macam kereta yang boleh bawa laju. Pada waktu kejadian, si ibu iaitu Jessica tadi baru je nak melintas jalan. Bukan melintas jalan lah. Dia memang dekat tepi jalan raya lah dengan membawa babynya yang dalam stroller waktu tu. Tiba-tiba masa dia orang tengah berlumba tu, kawan CAMER0N ni iaitu John, dia dah nampak tau Jessica ni dekat tepi jalan. Dan dia try to avoid Jessica. Waktu tu yang suspek ni, CAMER0N, dia pergi ke jalan yang arah berlawanan untuk mengavoid kereta John ni. Faham tak? Kiranya Jessica dekat sini, and then John dia kan laju kan, so dia cuba untuk mengelak lah daripada melanggar Jessica. Waktu tu pula CAMER0N berpusing tau. Dia memang nak avoid kereta John dia, and then terlanggarlah Jessica dan juga baby dia. Masa accident tu, korang tahu tak, si ibu iaitu Jessica tercampak 40 kaki daripada impak pelanggaran tu. Dan baby yang dalam stroller tadi pula tercampak 70 kaki. Kau boleh bayangkan tak betapa kuat gila impak pelanggaran tadi. Jessica telah diumumkan, si ibu telah diumumkan meninggal di saat kereta ambulans dah nak sampai hospital. Untuk baby dia pula, baby yang dalam stroller tadi telah meninggal pada
keesokan harinya. Memang sangat-sangat menyedihkan lah. Kau boleh bayangkan tak? Tiba-tiba tau. Siapa sangka diorang tengah berjalan-jalan, tiba-tiba satu accident yang diorang tak boleh nak cegah tau. Tak boleh nak avoid benda tu. So itulah orang kata ajal dan maut. Keesokan harinya, detektif yang menyiasat kes tu, dia reveal, dia dedahkan bahawa data navigation CAMER0N suspek tadi, waktu kejadian dia punya kereta telah mencecah setinggi 160 km/h. Kau boleh bayangkan tak betapa laju gila kereta CAMER0N ni? 160 km/h, 6 second sebelum berlanggar, dan dia decelerated. Masa 160 km tu, dia cuba tekan brake capai sehingga 40 ke 50 km/h. Kiranya memang dia tekan brake gila-gila waktu kejadian tu. Detektif telah mendedahkan bahawa rekod kelajuan 5 hari sebelum kejadian, rekod kelajuan CAMER0N ni telah mencapai sehingga 260 km/h. 5 hari sebelum pelanggaran accident tadi, CAMER0N pernah bawa kereta selaju 260 km/h. Kau boleh bayangkan tak? Maksudnya dia memang suka bawa kereta laju-laju. 260 km/h memang sangat-sangat laju ya, rakan-rakan. Dan detektif telah mendedahkan siasat bahawa sehari sebelum kejadian, iaitu 22 Mei, CAMER0N telah membawa keretanya selaju 135 km/h di tempat kejadian. Okey, sehari sebelum hari kejadian dia telah mencapai sehingga 160 km/h. Padahal dekat persiaran jalan tu, dia punya had kelajuan dekat area situ hanyalah setinggi 75 km/h je. Tapi dia dah bawa sehingga 160 km/h. So automatically, sebab dia dah langgar had kelajuan dekat area situ, memang automatically CAMER0N memang bersalah lah. CAMER0N dan juga kawan dia yang berlumba tadi telah didakwa atas dua pertuduhan, iaitu vehicle homicide, pembunuhan kenderaan, dan juga street racing, iaitu lumba haram. 2 tahun kemudian, iaitu pada Disember 2020, John, kawan kepada CAMER0N tadi, telah mengaku bersalah dan dia telah menerima hukumannya sebanyak 6 tahun penjara dan juga 15 tahun probation, iaitu diawasilah oleh polis. Pada tahun ini, 3 tahun selepas kejadian, April 2021, 2 bulan lepas lah, CAMER0N HERRlN telah didapati bersalah untuk kedua-dua pertuduhan dan dia telah dijatuhkan hukuman 6 tahun penjara dan 19 tahun penjara untuk charge kedua. Okay, charge pertama dia 6 tahun penjara, charge kedua dia telah dijatuhkan hukuman selama 19 tahun. Total tahun dia di penjara adalah selama 24 tahun. Vehicular homicide. The court's going to adjudicate the defendant guilty, sentence him to 9 years in Florida State Prison. On count 2, same charge, court will adjudicate the defendant guilty, sentence him to 15 years Florida State Prison, and that'll run consecutive to count 1. Betapa lamanya kan, kau boleh bayangkan tak, umur dia sekarang 21 and then dia mungkin akan keluar pada tahun 45 tahun. Betul lah, 21 campur 24, ya, 45 tahun. So waktu tu memang dia dah tua lah kan. So disebabkan itulah orang ramai macam defend dia lah, sebab dia kata hakim ni memang tak fair, CAMER0N ni dia punya waktu zaman remaja dia terhabis begitu saja katanya. So baru-baru ni video dekat TikTok pasal CAMER0N HERRlN ni memang viral lah, dan dia telah mendapat 1.5 million like dan juga 48,000 komen. So dekat situ memang banyak gila opinion orang, dan dia telah terbahagi kepada 3 lah. Ada yang kata hukuman 24 tahun tu memang patut dan adil lah untuk CAMER0N HERRlN. Ada pula yang kata hukuman 24 tahun tu tak cukup sebab dia telah meragut 2 nyawa yang tak bersalah, lagi-lagi baby tadi. Ada juga yang defend CAMER0N. Kau tengok, dah terkeluar air liur. Ada juga yang defend CAMER0N HERRlN ni, cakap benda tu accident je. Kiranya tak sengaja lah, CAMER0N tak sengaja
And diorang cakap CAMER0N ni tak layak lah dapat hukuman penjara selama tu, sebab dia punya waktu zaman remaja akan terhabis begitu saja. Aku rasa orang yang defend dia ni sebab kesian dekat muka dia. Lepas tu dia kan macam good looking and handsome kan, so diorang macam kesian lah. Tapi korang tak terfikir ke kan, siapa-siapa yang defend dia ni, korang tak terfikir ke? Cuba korang dekat tempat keluarga si mangsa, okay? Lagi-lagi dekat tempat husband Jessica tadi. Dia telah kehilangan dua ahli keluarganya sampai bila-bila. Isteri dia meninggal dan juga anak dia yang baru umur setahun meninggal. Macam tu je. Cuba korang letakkan diri korang dekat keluarga mangsa. Apa yang korang akan rasa? Adakah korang still akan defend CAMER0N ni, si suspek, ataupun korang akan rasa macam tak cukup 24 tahun? Selama mana pun dia akan dihukum, apa yang dia buat tu tak akan justify kesalahan dia. Faham tak? Dia dihukum selama 24 tahun, manakala Jessica dan juga baby ni tu telah meninggal dan tak akan dikembalikan sampai bila-bila. Apa komen korang? Korang rasa adil ke tak? Apa yang korang rasa pasal kes ni? Cuba tinggalkan komen korang dekat bawah. Aku nak baca and nak comparekan lah apa pendapat korang dan juga pendapat masing-masing. So guys, aku rasa itu sahaja untuk video kita hari ini. Pengajaran daripada kes ni, janganlah cuba untuk berlumba-lumba haram, sebab kita tak tahu kan macam ni lah akan jadi. Dalam tak sedar kita dah mengambil kebahagiaan keluarga yang lain. Faham tak? So, fikir-fikirkanlah dan selamat beramal. Guys, aku rasa itu sahaja untuk video kita hari ini. Kalau korang suka video aku, macam biasa jangan lupa tekan like dan jangan lupa tekan subscribe. Jaga diri and always stay safe. Bye. Assalamualaikum.